Kesihatan Tan Sri Nur Hisham bin Abdullah yang menjadi frontliner utama kita sekarang melawan pandemik COVID-19. Ketika saya hadir di Dewan Rakyat tadi, bila saya mendengar perbahasan Yang Berhormat Bin Tulu yang menghentam dan mengkritik Tan Sri Dr. Nur Hisham kerana beberapa perkara, saya telah bangun dan minta beliau untuk menarik balik kenyataan yang mengatakan bahawa Tan Sri Nur Hisham takut mati. Dan bila saya meminta beliau untuk menarik balik, telah berlaku satu pertelingkahan dan saya begitu duka cita dan hairan kenapa Timbalan Speaker Datuk Sri Azalina yang hadir ketika itu yang mendengar Yang Berhormat Bin Tulu mengulangi kenyataan itu beberapa kali, tidak minta beliau supaya menarik balik kenyataan tersebut dan meminta maaf. Nah, ini adalah perkara-perkara yang kita tidak boleh benarkan kerana kita perlu menghormati frontliner kita, frontliner utama kita, iaitu Pengarah Kesihatan Tan Sri Nur Hisham. Malahan kerajaan juga telah mengakui sumbangan beliau, di mana baru-baru ini beliau juga telah diberikan darjah kebesaran, dan kita tidak boleh menafikan bahawa sidang akbar yang diadakan oleh beliau setiap-tiap hari begitu